Dan. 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 Ipis sa Dan. Cuk, teko ka ah. Ayo ka ah. Ngino? Iya, coba. Adan. Itu ada na. Iya, Pak. Coba. Dan. Iya. Adan, Pak. Sudah makan, Pak. Có đến nào nè. Đây đây này nè. Đan. Đan biết con đi rồi. Con đi ở yêu mà sao sớm này đi. Mình tập sự mà mà hả? Đan. Mình cứ tập giá có nhiều luôn à. Thế đấy thì đang có nhiều luôn. Ya tu dia tu. Itu sayang. Oh. Dan kena ban. Main apa dia? Itu dia tu. Hujan. Hujan. Itu kan dah. Itu dah. Asal sah dah. Itu dah. Alah, nak dah main kotor? Pernah kan aku ingat? Lo pernah dah main kotor? Ha? Ada yang lain. Apa nak dah main kotor? Ini di
Tengo dulu. Ikan oh, oh, tahu isi mah. Andi lem. Andi. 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 Mama tuh. Mama tuh. Apa aku? Tipis ya. Aduh, mam tu cendok. Dia nak mandi dia. Mandi dia. Oh, loli. Oh, panjang sih. Kurui, kurui lah ya. Mama minta dah. Oh, taruh sih. Kempeng apa tanda ya? Aku tadi kau mandi taruh ya. Oh, mandi taruh sih. Aku mandi makan tu lah. Mandi apa? Abok lah, abok, abok lah. Abok lah. Ini makan om kue. Kode aku kan hujan, abok kan kena awak tu oma. Lima mah habis yang wait dan kita sudah dan lima. Ya, bunyi nak apa ni? Habis lah kisnya, habis lah beli wali saya lah. Habis kan? Habis kan? Lah habis. Habis lah anak tu. Duit kan ada beli wali saya terus. Nah, lagi mama melu. Itu tebun ya. Ini nak si tebun ni. Oi, bang. Aku nak. Ada tu ang ni, sama ada tu. Ini nak kandang ni. Apa dia tu? Apa kau ni? Tadi dah nak lima menyak-nyak. Tidak, tidak mau. Dia nilai, dia nilai.